Umat Islam di Malaysia tidak akan berdiam diri dan akan terus bangkit membela nasib rakyat Palestin yang ditindas oleh kuasa dunia seperti Amerika Syarikat. Ketua Pemuda UMNO, Khairi Jamaluddin berkata keputusan mengiktiraf Baitul Muqaddis sebagai ibu negara Israel adalah amat bertentangan dengan undang-undang antarabangsa dan hak kemanusiaan khasnya kepada rakyat Palestin. Pengumuman Presiden Amerika Syarikat Donald Trump yang menyatakan bahawa Baitul Muqaddis, Jerusalem adalah ibu kota negara Israel adalah sama sekali tak boleh kita terima. Hormatilah undang-undang antarabangsa. What you are doing is against international law. What you are doing is against humanity. Hentikan segera segala penindasan terhadap rakyat Palestin. Khairi menegaskannya ketika berucap di hadapan ribuan umat Islam yang membuat demonstrasi secara aman di hadapan kedutaan Amerika Syarikat sebagai tanda solidariti rakyat Malaysia dengan rakyat Palestin. Sebelum itu, Khairi yang juga Menteri Belia dan Sukan menyerahkan satu memorandum bantahan kepada wakil kedutaan Amerika Syarikat sebagai mewakili Pemuda UMNO. Mark my words, President Trump. We are not here for conflict. But we want to make sure that even the most powerful man in the free world respects international law. That you will not continue to dispossess the Palestinian people. That you will not continue to insult the feelings of not just Muslims, but people all over the world that want to see justice, that want to see peace. Selain anggota Pemuda UMNO, demonstrasi aman yang bermula pada pukul 2 petang Jumaat itu turut disertai ahli PAS dan beberapa lagi badan bukan kerajaan NGO. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah.